Apa itu puasa? Adik-adik mesti pernah dengar perkataan puasa. Mak dengan ayah ajar daripada kecil lagi. Okey, kita ulang. Puasa ialah suatu perbuatan tidak makan dan tidak minum. Maknanya menahan daripada makan dan minum ataupun sebarang perkara yang membatalkan puasa daripada terbit fajar sampai terbenam matahari. Jadi sepanjang waktu itu memang tak boleh makan. Pastikan niat dan juga makan makanan yang berkhasiat serta halal. Sahabat zaman, wadalah di buku sebatal ajaru, insya Allah.